Wild Rift. Minions have spawned. First blood. Ally slain. Enemy slain. Enemy slain. Ally slain. Enemy slain. Shut down. Double kill. Enemy slain. Ally slain. Enemy double kill. Enemy killing spree. Ally slain. Ally slain. Enemy slain. Kill. Killing spree. Quadra kill. Rampage. Ace.
kill. Ally slain. Ally slain. Killing spree. Ally slain. Shut down. Shut down. Double kill. Enemy slain. Enemy slain. Triple kill. Killing spree. Enemy slain. Ace. Ally slain. Shut down. You have been slain. Aced. Ally slain. Enemy rampage. Enemy slain. Enemy slain. Shut down. You have slain an enemy. Ally slain. Enemy double kill. Ally slain. You have slain an enemy. Slain. Aced.
Killing spree. Enemy slain. Ally slain. Shut down. Enemy slain. Ally slain. Enemy double kill. Ally slain.Enemy triple kill! Enemy killing spree! Enemy slain! Shut down!Ally slain. Shut down. Aced. Ally slain. Ally slain. Enemy slain. Ally slain. Enemy double kill. Enemy killing spree. Shut down. Ace. Double kill. Dominating. Ally slain.
Dragon slain. Shut down. Ace. Victory!